Bang nak salam dengan abang ni lah bang. Kejap lagi. Lama lama. Ada hal ada. Ya. Sesuai di sini jap. Masuk ke mesti aku lari sini kan dia tak ada nama. Hai jangan. Jangan. Hujan. Pak dengan aku tak boleh. Aduh. Okey jangan roh jangan. Jangan mesti kita dia. Jangan kita dia. Kita. Ya. Oi. Ya, macam eh tuker. Wah banyak-banyak benda. Masuk dalam. Baik keluar. Baik balik, baik balik. Ya, kena kembali tu. Apa nama ni? Suntik. Haa suntik. Tembak je. Allah. Baca. Aduh, wow, wow. Sini. Ayuh. Barakundi. Ingat dah betul lah tadi. Dia kena rapat balik tepi. Oh, tepi. Ha, lepas sini dia main tepi. Tepi tu ada jenis cerun. Oh, okey. Macam mana? Oh. Tanya. Oh yo. Yeah. Agak buka buka buka. Eh, sini sini sini. Jangan tidak kata orang. Yes. Bergaduh anak aku nak makan seku ni. Okay.
lesen pertama, babe. Lesen pertama. Ya, yeah. Tak sempat aku dapat. Nak pick up. Udah mati. Ya. Ya, lesen pertama ya. Daripada kapal Lano nombor 1. Dia pegang apa ni? Takut lucu. Takut lucu. Tak ada yang sakit. Alamak. Sini aku nak pegang tadi. Oh, sisi pasal. Dah hidup, dah hidup. Ikan ni mana? Gambar ikan ni. Gambar ikan ni yang belok pula. Sok, mana sok? Sini, belak. Sok. Mana sok tadi? Sini. Haa. Oh, baru. Ibek ke jika man? Apa ni? Yang baru, zaman ibek. Yang baru. Ibek. Lesen baru. Lesen baru. Ni saya tuang ni.
dah izang ni. Ha? Tak. Tak ada. Ya, ya kali ni boleh buat kencang-kencang macam Maggi. Kalau pun tak banyak nak beli hati. Okey, tak beli lagi. Ya, boleh lah, boleh jamu lah ni.